Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Abdul Latif Ahmad menafikan individu bernama Zainab Mohamad Saleh yang disebut dalam satu berita tular berkaitan siasatan projek kapal tempur pesisir adalah isterinya. Katanya sebagai anggota kabinet, beliau bersedia memberikan kerjasama penuh sekiranya pihak berkuasa ingin menjalankan siasatan lanjut. Terdahulu, dalam perkembangan lain, timbalan Presiden PKR, Rafizi Ramli, dalam kenyataan mendakwa isteri seorang menteri persekutuan dinamakan sebagai pemilik dua syarikat yang didakwa menyeleweng dana projek LCS bernilai RM9 bilion. Katanya kedua-dua syarikat itu mempunyai nama yang serupa dengan sebuah syarikat Perancis. Syarikat-syarikat tersebut telah didaftarkan sebagai syarikat luar pesisir di Malta dan Labuan. Katanya individu tersebut yang dilantik sebagai perunding teknikal dan pembekal alat ganti menghantar invoice bagi kerja-kerja yang tidak dilaksanakannya. Akibatnya sebanyak RM243 juta ringgit diseleweng. Sebelum ini, jawatan kuasa kira-kira wang negara memaklumkan Putrajaya membelanjakan RM6.08 bilion bagi projek LCS untuk tentera laut, tetapi tiada satu pun daripada enam kapal tersebut disiapkan atau dihantar.